Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak menerangkan cara pemasangan railing laci. Okey, selamat menonton. Nak pasang railing. Okey, tunjuk ni. Ni pasang. Okey, kita buka ni. Amboi. Dua. Okey, pasang. Pasang. Okey. Cara kita nak pasang ni, yang pertama kita tengok ni. Ni ada roda. Ni ada roda. Ni ada roda. Ni pun ada roda. Okey. Untuk yang ni kita pasang kat dinding. Ni kita buka laci. Dinding laci. Okey. Yang ni pula kita bubuh di sebelah belakang. Sebelah belakang. Maksudnya sebelah belakang. Kita buat ni. Sebelah belakang. Kita buat sebelah belakang. Okey. Kedudukan ni pula, ni kita ambil depan. Tunjuk. Kita ambil depan. Okey. Ni belakang. Ni sebelah roda ni sebelah belakang. Okay, kita akan pasang ni sebelah depan. Ini sebelah belakang. Okey, roda kita letak sebelah belakang. Ni kita letak macam tu. Mas tunjuk. Roda duduk sebelah tepi, tapi belah belakang. Roda tepi belakang. Ni kita ambil sama parah dengan ni. Kita ambil sama parah. Okey, lepas tu kita ambil ni. Okey. Pelan sikit tak apa. Kita terus kemudian ya. Sebelah belakang. Ni belakang. Ini belah depan. Okey, ini sisi dah belah luar. Ni bawah laci. Bawah. Ni belah atas. Ni bawah laci. Okey, kita bubuh. Okey, mai ni. Kita pergi sama paras yang ni. Ni sama paras. Okey, sama paras. Okey, lepas tu kita skrukan dia. Okey, satu.
lubang ni ni sebelah atas. Kalau sebelah atas, ini sebelah sini dah. Okey, kalau nak pasang ni, kita ambil ketinggian dia 1 inci. Kita ambil ketinggian dia 1 inci. 1 inci. Tak nampak apa. Okey. Okey, kita letak ni agak-agak sesuai dalam ni. Kita ambil kat sini agak-agak jarak tu. Dia kurang terperinci lah. Okey, kita betul. Okey. Dah. Tengok, ni sebelah kiri dan ni sebelah kanan. Okey, ni sebelah kiri. Nampak roda, tunjuk roda sana. Okey. Okey, cara masuk. Tengoklah. Ya. Okey. Nampak dah. Tu masuk dua-dua. So kat Dina. Tu. Kat Dina. Ni. Buka. Tangan elok ambil tangan tu. Okey. Sekarang kita dah berjaya siapkan. Okey dah. Jadi masuk elok dah. Masuk elok. Jangan kita nak buat tutup dia. Kita tutup tu ni. Kita tutup dia. Okey. Okey. Tengok Kita pasang handle. Pasang handle. Okey. Dan buat masuk. Okey, siap laci kita. Okey, siap laci kita.